Pengurniaan Darjah Seri Mahkota Wilayah. Darjah ini membawa gelaran Datuk Seri. Dititah mengadap Yang Berhormat Datuk Seri Haji Mohamad bin Sabu, Yang Berbahagia Datuk Seri Solehuddin Al-Yubi bin Zakaria, Yang Berbahagia Datuk Seri Isham bin Ishaq, Yang Berbahagia Datuk Seri Ahmad Fadil bin Haji Syamsuddin. Yang Berhormat Datuk Seri Haji Mohamad bin Sabu, selaku Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan. Yang Berbahagia Datuk Seri Solehuddin Al-Yubi bin Zakaria, Yang Berbahagia Datuk Seri Isham bin Ishaq, telah memberi perkhidmatannya cemerlang. Yang Berbahagia Datuk Seri Ahmad Fadil bin Syamsuddin, merupakan Duta Besar Malaysia ke Emirat Arab. Penerima yang seterusnya, Yang Berbahagia Datuk Dr. Ahmad mencurahkan jasa dan bakti kepada wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan negara selama